العالمين والصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Kita masih lagi dalam tajuk rawatan bagi penyakit kikir. Sebelum ini pengarang kitab kita Al-Alamah Al-Syekh Sain Hawa rahimahullah menjelaskan sebagaimana yang dia naqalkan daripada kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali rahimahullah wa nafa'allahu bi'ulumihi ma fid dharain amin. Dijelaskan pada kita bahawa faktor bakhil ataupun kikir berada pada dua. Yang pertama iaitu keinginan ataupun syahwat. Syahwat ingin bermewah dengan keduniaan ini, sehingga kan semua wang ataupun harta yang dimiliki itu hendak digunakan untuk membeli keselesaan, memberi kemewahan, membeli keseronokan dan sebagainya. Sehingga kan dia takut untuk berinfak, bahkan takut untuk mengeluarkan zakat. Dan faktor yang kedua iaitu harta itu sendiri. Ada orang dia tidaklah berminat dengan keselesaan, kemewahan, keseronokan dan sebagainya, tapi dia seronok tengok harta, tengok duit. Dia seronok tengok angka dan dia tak nak jumlah wangnya itu susut. Jadi dia juga terbawa sehingga takut untuk berinfak, bahkan takut untuk berzakat. Jadi setelah mengetahui punca penyakit kikir ini, maka seterusnya dia akan jelaskan kepada kita bagaimana untuk kita mengubati penyakit-penyakit ini. Maka kata dia, itulah sebab-sebab cinta kepada harta, sebagaimana dijelaskan tadi. Sedangkan pengubatan setiap penyakit adalah dengan melawan sebab-sebabnya. Sehingga penyakit cinta kepada syahwat diobati dengan qanaah. Di sini diterjemah qanaah dengan rela. Dan mungkin ungkapan yang lain itu berpada. Berpada dengan yang sedikit dan bersabar. Jadi kita hidup dengan sederhana, sekadar keperluan hidup. Tak perlu pun untuk kita bermewah ataupun untuk kita berseronok dengan melampau, kerana tugas kita sebenarnya adalah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku menjadikan jin dan manusia, kata Allah, melainkan untuk mereka beribadat kepadaku. Dan juga bersabar. Rela ini berpada dengan sedikit dan juga sentiasa bersabar. Dan tidak mudah terpengaruh dengan kenikmatan duniawi ini. Panjang angan-angan diobati dengan memperbanyak mengingati kematian. Merenungkan kematian teman-temannya, kelelahan mereka dalam mengumpulkan harta dan kesia-siaan mereka sepeninggal mereka, setelah mereka meninggal. Kehidupan menjadi sia-sia kerana mereka hidup untuk mengumpulkan harta, dan tiba-tiba harta yang mereka kumpulkan itu tidak ada satu pun yang mereka bawa ke alam sana. Jadi sia-sialah harta itu. Kekhawatiran hati tak ada anak-anak. Maknanya di sini ada pula orang yang mengumpulkan harta sebab dia nak anak-anak dia selesa, senang. Sehingga kan bila dia nak infak pun dia fikirkan, kalau dia infak nanti harta dia akan susut, nanti kuranglah harta yang dia akan tinggalkan kepada anak-anak dia. Jadi kata dia, kekhawatiran hati tak ada anak-anak, takut anak miskin nanti, diobati dengan kesadaran bahawa menciptanya dengan membekalinya rezeki.
Jadi kita tak perlu terlalu bimbang sangat dengan anak-anak kita setelah kita mati. Karena Allah Subhanahu Wa Taala menjamin dalam Al-Quran, "Wa ma min dabbatin illa 'ala Allahi rizquha." Tidak ada dari makhluk yang berjalan di atas muka bumi ini melainkan atas Allah lah rezekinya. Maknanya Allah tidak serahkan pada mana-mana makhluk, masuk kita lah. Rezeki anak-anak kita bukan kita yang uruskan, bukan kita yang atur. Allah Subhanahu Wa Taala. Betapa banyak anak yang tidak mewarisi harta bapaknya, tetapi keadaannya lebih baik berbanding anak yang mewarisi. Betapa banyak orang yang mengumpulkan harta untuk anaknya, agar anaknya menjadi baik, menjadi senang. Tetapi justru ia berubah menjadi jahat. Kehidupannya menjadi buruk. Itulah realiti kehidupan. Ramai orang yang mewarisi dari ayah yang kaya, tapi akhirnya dia jatuh miskin. Dan ramai orang yang ayahnya tidak tinggal apa-apa pun, tapi berkat usahanya, berkat taqarrubnya kepada Allah, dia menjaga, dia panggil ibadat. Maka Allah jaga dia dan juga kehidupan dia. Jika anak itu seorang saleh, maka pasti mencukupinya. Mana kesalehan itu sudah mencukupi bagi dia untuk dia berdikari di bawah bimbingan Allah Subhanahu Wa Taala. Jika anak itu fasik, maka ia akan menggunakan harta untuk maksiat sehingga mudaratnya kembali kepada dirinya. Betapa ramai ibu bapa meninggalkan harta yang banyak pada anak-anak, tapi harta itu bukan datang kebaikan. Tapi harta itu menjadikan dia lupa daratan. Jadi sebab itu harta ini baiknya harta bukan pada harta, tapi pada bagaimana kita menggunakan harta tersebut. Jadi sebab itu kalaulah kita sayang pada anak-anak kita, kita wariskan pada mereka agama, ilmu. Kemudian kita wariskan harta. Jadi insya-Allah harta itu akan digunakan oleh anak-anak kita dengan baik. Tapi kalau kita wariskan harta saja tanpa ilmu, maka ilmu harta itu akan menjadikan mereka lupa daratan, lupa diri sendiri. Karena kita kegagalan kita meninggalkan, mewariskan ilmu bersama dengan harta tersebut. Jadi seolah-olah niat baik kita itu sebenarnya memusnahkan mereka. Niat baik kita meninggalkan harta kepada mereka supaya mereka senang, tapi kita lupa meninggalkan agama. Jadi menyebabkan secara tidak sedar kita yang melingkupkan mereka. Hatinya harus diobati dengan membanyakkan perenungan tentang nas-nas. Jika anak itu fasik, maka ia akan menggunakan hartanya untuk maksiat hingga mudaratnya kembali kepada dirinya. Hatinya harus diobati dengan memperbanyakkan perenungan tentang nas-nas yang mencela kekikiran. Mana hati orang yang masih dibelenggu dengan syahwat ini dan juga dibelenggu oleh sikap atau sifat terlalu cintanya harta ini harus diubati dengan membanyakkan perenungan terhadap nas-nas, yakni ayat Quran atau hadis yang mencela kekikiran dan memuji kedermawanan. Apa yang dijanjikan Allah kepada orang yang kikir dan apa yang dijanjikan Allah kepada orang yang dermawan. Itu adalah ubat hati. Ubat hati ini adalah ilmu. Ubat hati ini adalah tafakkur, merenung. Termasuk obat yang bermanfaat ialah banyak merenungkan hal ehwal orang yang kikir dan ketidaksukaan tabiat pada mereka. Mana tabiat kikir itu sendiri sebenarnya tak disukai. Tak disukai pun oleh orang yang kikir itu sendiri. Cuma dia kikir pada orang lain. Tapi kalau orang kikir pada dia pun tak suka. Itu yang perlu menjadi renungan pada kita. Kerana setiap orang yang kikir menilai buruk kekikiran
yang dilakukan oleh orang lain. Setiap orang yang kikir juga merasa keberatan terhadap orang lain yang berbuat kikir kepadanya. Mana keberatan dengan makna tak suka. Dalam bahasa dipanggil tak puas hati. Kalau orang buat kikir pada dia, walaupun dia sendiri itu adalah orang kikir. Dari sini kemudian ia mengetahui bahawa dengan renungan, bila dia merenung betapa manusia semua benci kepada kikir dan bakhil. Maka bila dia melakukan sifat tersebut ada pada dirinya, makna bukan saja Allah Ta'ala, dia bukan saja telah menjadi sosok tubuh yang dibenci oleh Allah, bahkan dibenci oleh manusia sejagat. Dari sini, mana dari renungan terhadap hakikat tadi, ia dapat mengetahui bahawa kekikiran adalah sifat yang tidak disukai dan dinilai buruk oleh hati manusia, termasuk oleh orang-orang kikir itu sendiri. Bisa juga diobati. Mana sifat kikir itu juga bisa diobati dengan memikirkan tujuan harta. Kenapa ia diciptakan? Kenapa harta diciptakan? Harta hendaknya tidak ditahan kecuali sebatas keperluannya. Sedangkan sisanya ditabung untuk dirinya di akhirat, iaitu dengan mendapatkan pahala menginfakkannya. Jadi segala-gala yang kita miliki di dunia ini hanyalah pinjaman. Dia transit dekat kita sebelum dia berpindah kepada orang lain. Maka ketika dia berada kepada kita ataupun dia menumpang pada kita itu, ataupun kita menumpang pada dia itu, buatlah kebaikan dengan harta itu sebelum harta itu berpindah pada orang lain. Jadi dengan kita melakukan kebaikan daripada harta kita itu, maka tidak sia-sia harta itu singgah dekat kita kerana kita telah tukar dia menjadi pahala. Dan pahala ini sifat dia kekal. Jadi sebab itu orang yang masuk syurga Allah Ta'ala beri kekekalan. Khalidina fiha. Kerana kebaikan yang dilakukan atas nama Allah itu amal saleh yang dilakukan ikhlas itu, dia barakah, berkat. Dan berkat ini maknanya apa? An-nama wa ziyadah. Sentiasa tumbuh dan sentiasa bertambah. Jadi sebab itu harta kalau kita tidak gunakan harta itu untuk ibadat, dia akan berhenti bila kita matilah. Bahkan kadang-kadang belum mati lagi pun sudah habis dah. Tapi kalau kita gunakan harta itu lillahi ta'ala, beribadat kepada Allah, berinfak, bersedekah, gunakan sebagai infrastruktur, sebagai kemudahan-kemudahan untuk kita salat, untuk kita berjihad, untuk kita berinfak, berwakaf dan sebagainya, maka dia akan jadi kekal. Sebab dia jadi berkat, dia jadi pahala, jadi kebaikan, jadi hasanat. Itulah ubat-ubat dari aspek pengetahuan dan ilmu. Apabila ia telah mengetahui dengan cahaya basirah, mana cahaya akal dan juga hati, bahawa menginfakkan harta lebih baik berbanding menahannya di dunia dan di akhirat, maka keinginannya untuk menginfakkan muncul. Sebab itu kita kena selalu baca fadilat-fadilat, kelebihan-kelebihan. Apa saja yang ibadat yang kita ingin lakukan, istiqamah, bersemangat, kita kena sentiasa baca fadilat-fadilatnya. Sama ada dalam Quran ataupun hadis-hadis Nabi. Fadilat sembahyang berjamaah, fadilat baca Quran, dan fadilat infak fi sabilillah. Sebab itu kita tengok orang tabligh ni, kalau sungguh-sungguhlah dia tabligh, dia istiqamah. Sebab mereka ni menjadikan kitab Fadailah Amal itu sebagai bacaan tetap mereka. Dan mereka tidak berminat dengan teori-teori. Dan mereka belajar fiqh dengan sederhana, tapi mereka sentiasa dengan fadilat-fadilat amalan untuk targhib. Dan untuk targhib diri mereka supaya beramal lagi dan lagi. Beramal sungguh-sungguh. Dan dengan semangat. Dengan tanpa putus asa, dengan seronok, dengan jiwa yang seronok. Akhirnya tanpa keterpaksaan lagi. Jika syahwat,
Jika syahwat bangkit bergerak, maka ia harus menjawab lintasan fikiran yang pertama dan tidak berhenti. Jika tercetus dalam diri ni keinginan nak itu dan sebagainya, hendaklah keinginan ni dipadam, dijawab. Ya. Lintasan hati ni dengan keinginan ni dijawab, wahai diri, kamu bukan hidup untuk bersonok berlazat-lazat. Kamu hidup untuk ibadat. Nanti bersonok di sana saja. Dan tidak berhenti. Mana sentiasa, begitulah prosesnya. Jangan kita layan. Layan, kemudian layan lagi, layan. Akhirnya, kita merasa dunia ni terlalu seronok bagi kita. Dan kita sudah tidak ingat akhirat lagi. Kerana syaitan sentiasa menjanjikan kemiskinan. Kerana syaitan yang bawakan bisikan lintasan syahwat itu. Was-was itu daripada syaitan. Dan dia suka menjanjikan kemiskinan pada kita. Kamu kena cari harta, tidak kamu miskin. Kamu nak hidup macam mana besok. Sebab itu kita dapati ramai orang sibuk mencari harta. Kerana takut masa depan dia gelap, tak ada duit. Dan dia tinggalkan akhirat. Tinggalkan semayang, tinggalkan berjemaah. Tak sempat berjemaah. Tak sempat baca Quran. Dia lupa bahasanya kehidupan yang lebih panjang bukan kehidupan hari tua. Kehidupan yang paling panjang adalah kehidupan dalam kubur. Dan juga kehidupan di akhirat nanti. Itu lagi panjang. Kalau kita rasa kita perlu berbekal hari tua, jangan lupa untuk berbekal pada hari ataupun pada kehidupan selepas hari tua itu. Iaitu selepas kematian. Jadi sekarang ni kita tak nafikan perlunya kita menabung untuk kehidupan hari tua kita. Tapi jangan lupa untuk menabung bagi kehidupan selepas mati. Dan menghalang-halanginya. Makna menghalangnya daripada infak, sedekah. Tak usahlah sedekah. Tak usahlah infak. Itu kerja syaitan. Sesungguhnya mengubati kekikiran adalah dengan ilmu dan amal. Bukan kikir saja. Semua penyakit hati ini mesti diubati dengan ilmu dan juga amal. Ilmu yang dimaksudkan ialah mengetahui keburukan sifat kikir dan manfaat sifat dermawan. Sedangkan maksud amal pula. Maknanya bagaimana nak mengubati, nak membuang kekikiran dengan amalan pula, iaitu dengan melatih berderma dan juga infak. Sebab itu ada orang dia tiap-tiap hari. Tiap-tiap hari dia akan siap-siap lah duit untuk infak hari ni. Dia letak di poket kanan. Kerana tangan kita ni dia cepat dengan kanan. Di poket nak belanja pula poket kiri. Jadi bila dia seluk nak belanja, dia seluk kanan, oh ini masih dia terpegang duit untuk sedekah. Maknanya hari ni belum sedekah lagi. Belum bersedekah lagi. Jadi dia pun memperingatkan dia. Ya, kalau kita letak wang untuk disedekahkan di poket kiri, mungkin satu hari suntuk tu kita tak perasan kita belum sedekah. Kerana jaranglah kita seluk poket dengan tangan kiri. Jadi sebab itu melatih untuk bersedekah pada setiap hari. Sebagaimana Nabi SAW menceritakan tidak muncul hari yang baru melainkan Allah menyiapkan 2 malaikat untuk berdoa. Salah seorang malaikat berdoa, Allahumma a'ti munfiqan salafan. Ya Allah, kurniakanlah kepada orang berinfak pada hari ini salafan. Gantian yang lebih baik, yang paling baik untuk hartanya. Dan satu malaikat lagi berdoa, Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, berilah kepada orang yang memegang harta, tidak mau menghulur pada ini. Padahal dia wajib menghulur, ada zakat yang dia perlu hulurkan. Dia tahan, dia tak hulurkan. Berilah pada dia talafan, kebinasaan. Jadi, kama qala Nabi SAW. Jadi tidak semestinya kita berdoa pada waktu pagi. Cuma Allah utuskan malaikat itu berdoa pada waktu pagi. Tapi untuk seharian itu. Mana orang berinfak pada hari itu, maka dia akan dapat doa malaikat. Tak semestinya pada waktu pagi. Cuma malaikat itu berdoa pada pagi hari. Tetapi kekikiran kadang sangat kuat.
seperti orang buta dan tuli hingga tidak bisa mengetahui hal tersebut. Ini kena pindah sikit. Rasanya terjemahan itu agak keliru lah. Walakin qad yaqwa al-bukhlu bihaitsu yu'mi wa yusim. Kadang-kadang kata dia, kekikiran sangat kuat sehingga membutakan dan menulikan orang yang memiliki sifat itu, sehingga dia tidak bisa mengetahui, ubah sikit, mencapai pengetahuan tentang kebaikan infak dan juga keburukan bakhil itu. Maka jika pengetahuan tidak tercapai, bila dia dibutakan oleh sifat kikir yang terlalu kuat itu, menyebabkan dia tak faham lagi bahwasanya infaklah yang paling baik, yang paling bermanfaat, yang paling berpahala. Jadi bila pengetahuan tersebut tidak tercapai, maka keinginan tidak akan bangkit. Mana keinginan untuk berinfak tidak akan bangkit, sehingga tidak bisa beramal. Dan akhirnya, penyakit itu semakin kronik. Seperti penyakit yang tidak mengenal lagi ubat. Kronik sehingga tak boleh nak diubati lagi. Sehingga tidak ada upaya yang bisa dilakukan untuk menghadapinya kecuali kesabaran menunggu kematian saja. Mana hatinya sudah gelap, sudah disepakati oleh arwan, oleh dipanggil oleh daki-daki karat, dipanggil maksiat, syahwat. Jadi sebelum hati kita menjadi begitu, maka baiklah kita berusaha untuk memberi infak, sama ada zakatnya, itu infak yang wajib, ataupun menafkahi keluarganya dengan niat kerana Allah, memenuhi tuntutan nafkah yang diwajibkan oleh Allah, membantu fakir miskin, menjamu makan orang lain dan sebagainya. Sekali-sekala kita belanjalah kawan-kawan, tetamu datang rumah, siapkan makanan untuk tetamu, datang tamu di rumah, kita jamu tetamu. Itu semua masuk dalam, itu semua melatih kita untuk kita menjadi orang yang dermawan. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah selesai kita tajuk ini. Dan selepas ini masuk tajuk baru, tapi masih lagi dalam bab berkenaan dengan penyakit hati kikir. Tajuk selepas ini iaitu fungsi harta yang harus ditunaikan oleh seorang hamba. Ini tajuk yang terakhir dalam topik ini. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.